Sementara itu, Kapten Pasukan Datuk Lee Chong Wei mahu Piala Thomas sebagai pentas mengubat kekecewaan susulan tewas dalam aksi berpasukan pada Sukan Commonwealth baru-baru ini. Akui misi itu sedikit berliku namun berbekalkan semangat dan keazaman yang tinggi rakan sepasukan, tiada yang mustahil kali ini negara dapat memperoleh keputusan lebih baik. Beliau turut berharap agar pemain-pemain muda memanfaatkan peluang beraksi di Piala Thomas dengan sebaik-baiknya kerana tahun ini masih banyak kejohanan yang menanti. Chong Wei turut meletakkan dirinya serta dua lagi pemain senior, Vishem Wee Kiong, untuk menunjukkan contoh terbaik kepada pemain muda yang turut ke Bangkok. Memang orang tengok kita very big and this year. And tak kisah kita macam mana, and kita yang penting itu never give up and kita akan pergi fight. And tak kisah macam mana, kita akan surat tahu and nim and team and lim list and hope kita encourage and each other. And saya rasa youngster itu and kita kena how to go to encourage and prepare to mentor. I think this is more important for the youngster. Diletakkan dalam kumpulan D bersama Denmark, Rusia dan Algeria, beliau berkata mungkin akan direhatkan dalam beberapa perlawanan bagi memberi laluan kepada pemain muda dan hanya akan turun berdepan pasukan sukar seperti Denmark. Saya akan rehat in beberapa matches because tengok and coach punya pandangan and akan kasih peluang in youngster and main bukan yang team bukan yang tough and group team and saya akan prepare yang paling tough match, saya akan turun lah, ya. Skuad Piala Thomas negara diketuai Chong Wei selaku perseorangan utama diikuti pemain muda Lee Zijia, Leong Junhao dan Iskandar Zulkarnain Zainuddin. Sementara bergu pula Go Vishem, Tan Wee Kiong, Aaron Chia, So Wee, Hyo Yi dan Arif Latif.